Oke. Oke. Ben. Ben. Hah, Ben. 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 Aku tunggu kau di rumahku. Tani main pool sekejap. Eh, rumah? Ada rumah kali ya. What? Oh, shit. Pasar kali rumahku Nice. ah. Mana tuh buat rumah? Eh, ini dah. Mana house tuh? Aku curi rumah orang. Jadi. Zenggagan Bene berpenjanya rupanya gerimis buah. Wow, wow. Oh, Wow, abang wow. cucur pisang. Welcome. What the fuck? Loli, loli. FBI, open up. Baru kena kamu. Okay, welcome. Welcome to Mobile Legend. Eh, salah. The fuck? Okay, kalau rasanya diri atau kanak-kanak, boleh duduk sini. Okay. Umban cak. Okay, teruskan, teruskan. Follow me, follow me. Okay, okay, yeah. Okay, okay. So, boleh apa apa saja boleh lihat ni hari TV ni? Apa saja boleh lihat. YouTube pelanggannya. YouTube pelanggannya. Ini boleh tak? Yeah. Okay. Di sini ada bar. Kalau rasanya lapar, minum saja. Get it? Bar, lapar. Yeah, get yeah. it? Ada pancake sini kalau mau. Yeah. Pancake saja. Oh, pancake saja. Pasal aku karet tau. Kita ada banyak nyimpan makanan. Aku mau cucur pisang sana tau. Nggak ada, habis tok. Ini jalan sini. Ada itik. Ada itik. Wek, wek, wek. Oke, atau pulang saja. Wek, wek. Ya, pas mana main pool? Bah, kasih tadi main lah. Dah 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 dah. Kemen spawn tu ni. Ada mana? Saja. Tani cari orang. Ke main spawn, main spawn. Main spawn. Tani ngaca orang. Cool. Okay, okay. Eh, oh, okay. Bah, siapa kau kacau lo? Aku dah tahu. Kau kuben, kau kuben. Mana kau, mana kau? Me. Ha, ha. Ah. Mana be? Hah? Mana kau? Atas atap. Atas atap. Atas atap. Oh gila. Tanah kau ada kata sen. Magic. The hell? Next saya pukul tau dapat tu. Gugur balik. Gugur. Welcome to Hope you enjoy this map. There are a few simple rules. Bring the balls. Don't jump over the walls. Avoid the creature. You must be this tall to play. By the way, there's an Easter egg. So, good luck! Okay, I've done my intro. Just gonna wait for you. Welcome. Hope you enjoy this map. There are few simple. There are few simple rules. Read the gila, poem. Damage, hi. You must be this tall. Hey. You must be this tall to play. Yeah. Hey. Woi, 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 woi. Hey, aku masuk as dah. Woi. Hey. Oh my god, men, ada dokter kah kau punya? Sekejap, sekejap, sekejap. Kau mau kopi, skin kau? David gitu gila, cem kutu. Cem kutu. Nampak, tani pakai Nezuko. Let's go. Nice. Music on. Nalelu. Yoski mita. Siapa guna api macam mana? Aku ada api je pak. Aku ada api special sikit. Oh, okay. Aku ada api special sikit. Lagi basar. Terbakar ni tempat ni terus. Good luck. Wow!
Okay, ha ni tani wow. tani tani nampak takut ni. Kena pelong tahun ni, Pak. Wait, apa maze ke ni? Is it a maze? Ya. Shit. Ya, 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 ya. Eh, hi. What is this? Hi. What is this? Hello. Apa ni? Apa ni? Betul, Mek. Apa ni? Apa ni? Apa ni? So, tadi pusing-pusing lah. Tak tahu saya. Tadi pusing-pusing. Eh, mana api aku? Oh, okay. You guys play VR chat? Yep. Yeah. Kami masa ni recording. Yes. Oh. Ben, Ben, Ben. Mana kau, Ben? Okay. Aku pula kau. Mek, Mek. Mati gua orang. Okay, dead end, dead end. Mati gua orang. Yee. Apa nih horornya? Nada jo horor. Oh, wah. Kali teriak-teriak. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Mana kau? Mana kau? Me. Okay. Okay, ada something di sini. Ada darah. Ada darah. Okay. Macam ada jump scare orang soalnya. Lagunya macam makin berjap sikit. Okay. Okay, that end, that end. That end. Oh shit. I'm not scared. Oh shit. This is easy. Break semula. Sini, sini belum. Kenapa nah? Tadi pusing-pusing. Mek, gelap sini, Mek. Okay, Pak. I have a bad feeling. Okay. It's no jump scare. Okay. I'm not scared at all. Okay. Just kidding. Oh, shit. Gigi kok kaget, Mek. Gigi. Meow, meow, Mek. Apaan? aku denger whisper. Bud. Serius. Woi. Apa tu? Terbang kepala. Kepala. Oh, ada kepala terbang tu ya. Jom. Wah, masuk oke. Okey. Aku tak nampak apa-apa, Mek. Tani straight ah, tani gua straight ah. Gitu bak kok. Okey. Kau dapat lah. We are men. 10 hours later. I think we need to collect kelewa. Red. Please jangan mati. Hei. Tadi. Hel. Ya sana. Mana? Sini. Jangan mati. Okay, gelap. Kenapa gelap sana, Zab? Bodoh! Ya, di belakang. Di belakang ku. Kemana? Di belakang ku, terkejut ku. Hey, wait. Kenapa ni macam mana pernah? Nah, bertukar kali tempatnya. Cap, Mek. Yang mata tadi itu apa? Entah. Mana, Cak? Aku lihat nama. Gelap, Cak. Mana, Cak? Mana kau, Nek? Hilang, Cak. Kurang mata tadi. Hah? Kurang mata. Dari matamu. Lirik. Kejut ke? Mek, kau mana, Mek? Kau mana? Itu saja. Aku kurang mata tadi ya. Mata putih. Oh, shit. Shit! Aku tersak. Di sini merah. Wow. Okay. Branding. Nah, tapi tadi I don't remember. I is kedono. Nope. Jangan mati. Remember me. Okay. Nyorang tua, ambil kanan. Jaga kau mati. Ini cepat tadi kan? Ian. Ini cepat tadi. Tengah tu kau ambil kanan.
dapat. Hah? Hah? Do not jump over the walls. Ah. Jangan balik kok. Jump, aku cari Wallen. Bah. Welcome. Kuo Qingqing Jie, Qingjie Ye. Why should we buy the gold disc? Not the purple. Jangan. Be, be. Hah? Baca tu. This game contains loud sounds, jump scares, blood, scary scenes and gore. Okay. Map cani lah, ya bagus. Bajap, aku summon sword ku lah. Sebab aku nak. Aku summon pisau ku lah. You don't need to understand Chinese to solve the problem. Every. What the? Aku tahu. Ilo. Jump tu lah. Hoi oh. Come on. Adukin. Are you ready? Jap. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik fima razaqtana wa qina azabannar. Let's go. Amin. Ke mana? Ke mana ni dulu? Ini merah. Oh. Satu. Dua. Tiga. Okay. Belum kutakan, Mek. Ladies first. Papa, aku takan. Aku sudah takan. Your viewpoint must be at least this, Mek. Payah aja, pakai. Aku takan ya. Woi, sabar. Okay. Let's go. Let's go. Bye, Ben. Aku keluar lah, bye. Purify the unit and evacuate. Safely. Purify apa yang di-purify ni? Apa yang di-purify ni dulu? Perlu. Okay, first of all, Mek. Aha. Okay, perah. Kita masuk bilik ni kan? Aha. Aku rasa ada benda yang bubut kita wah. Perang. Okay. Entah. Aku dah tahu. Aku takut. Apa ni X ni? Purify. Oh, okay. Anything yang ada X kali, you need to purify. I already purify one. Tu. Oh. Okay, bilik ani besar. Bilik ani. Pusingkan nanti ni kan. Pusingkan apa? Pusingkan torchlight. Arah dinding saja, Mek, to lampungnya. Hah? Aku nak dalam. Okay. Okay, ya. Ada aku dapat arah kau. Dapat arah kau. Okay, Mek. Jom. Okay. Gila beri. Kalau ada jump scare, benar. Aku tutup terus ni. Nih, ada lagi benda di purify sini. Mesti pakai flashlight. Ini meme sini, Mek. Mana. Okay. Jangan ada jump scare, please. Okay. Eh. Baru tiga. Berapa kan semuanya? Entah. Cep, flashlightku. Me. Ah. Oh, arah meja. sorry. Arah meja nih, 1, 2, 3, 4, 5. 5 lagi. What? Cina kau tau? Tadi, ini kita 3 sudah kita tau. Purify. Mana lagi? aku memflash arah dinding nih, cepet. Payah kue, coba. Kamu coba, Pak. Aku flash arah dinding, kita. Aku flash arah dinding. Kenapa? Aku ndar parah, cina kan tau. Bagaimana guna ini benda? Oh shit. Okay, do you want to join me? Ada bilik satu ni lah. Hey, mana kau? Bodoh kajut kau kami, Mek, baloi! Bodoh! Tadinya buntak, tapi tinggi panoi kajut kau, bodoh! Anjir, betul lah budak ni! Hey. Bah, ke bilik ni lah. Bodoh kajut kau. Ah, ini dah, dapat lah. 1, 2, 3. Oh shit. Apa ni? Okay, bilik tidur. Jangan ajar ada kajut ni. Okay. Woi, apa kan? Nada sini. Tak ada. Nada harus katil apa? Buah lantai kah? Ini sini. Jaman, ini jaman kali.
Cuma tadi ni. Wait, what? Tak ada, sini pun ada. Colek ceramian. Eh, beri jap jap. Colek ceramian. Entam. Nerap apa? Kalau ada jap. Mr. Muscle. Tapi ni, poster ni tunjuk ke atas. Eh, jap pakai flash dah. Mana mana tahu, mana tahu possible semua tu. Jap eh. Bah, try keluar lagi. Woi, dia minta-minta. Mana? Woi, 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 woi! Mana, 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 mana? Screen ku hitam, Tri. Aku keluar. Gelap, bro. Woi, woi, mana kau? Hah? Serius, ada penanggal. Serius kah? Au. Stok kau mati? Nggak, nggak, nggak. Hei! Aku pun kaget, Mek. Hello? Comeng lah. Tui, tui. Tui, tui. Aku udah mau pasarkan awalnya. Ijep ku. Pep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 
Ya orang tua ikut ikut kanan lah, kanan dulu. Kanan paling mulia. Oke, kanan. Kanan kan? Woi, oke, sip. Belakang, belakang sini. Aku nampak. Ya. Oh, ada bunyi, ada bunyi. Woi. Ada bisik. Oh. Tapok, Be. Sudah, aku tapok belakang. Pokok ah. Aku tapok belakang pokok ah. Apa? Woi. Woi. Eh, napa? Ini budak apa? Oke. Om telelek. Oh, mana kau? Woi, apa nih? Aku masih pusing, Mek. Tahu, woi, napa budanya? Aku nampak pusing belakang, bah. Terus ya. Mek, aku masih pusing, Mek. Udahnya. Aku pun pusing. Tapi aku pusing belakang. Oke. Should we move? Aku nak tak. Aku nak berani kan garau. Aku tak berapa apa, Mek. Dapat bergerak tapi. Nah, makin basar lagu ya, Nek. Kong aja. Oh. Anjir lo, anjir. Oke. Oke, Mek, aku masuk sini, Mek. Tadi kejamban. Oke, ada lagi satu. Udah. Zuyoku. Tuh, sudah tadi satu. Nale. Mek, colet, Mek, sini, Mek. Apa aja? Boku wo. Cucu, Mek. Mek, ada bunyi, Mek. Aku sudah purify satu. Woi. Kau kata bunyi pintu ah? Aku tekan ini tadi, nih, purify sini. Aha. Jom. Okay. Aku rasa buka sudah pintu itu tadi. Wait. Ya ada bunyi. Okay, palu bunyi radio tadi babi benar. What the fuck? Okay. Ladies first. Sekejap, aku tukar jadi ladies. Yeah. Okay. Just supaya aku tidak takut ya, sekejap eh. Sama fruit. Aku bakar sekarang tempat ini ya, sudah. Kita bako aja. Let's go. Banyak pintu, Mek. Oh, shit. Aku ada api, tidak apa-apa. Okay, so far, okay. Oh, shit. Okay. Pintu sebelah kanan kiri ada. Boleh, Mek. Apa pintu yang makin dekat? Kenapa, Mek? Belakang? Kanan paling mulia. Kanan paling mulia. Okay. What the fuck, kepala bu, Mek. Okay. Nak ada purify ini. Ah. Buka satu. Huh? Belum. Aha. B5. B5. Mati guna orang dalam bilik ini. C3. C3.
Mati nih, mati di nih. Dua. Di dua, okay, mati ku nih. Yes. Oh shit. On my way. Yeah. Jep. Cok cekan me. Bilik belakang. Kong aja. Kong aja. Kau buka sudah, aku belum. E satu. Eh. Ah, okay, koordinat aneh. E satu. E satu. D dua. D dua. C tiga. C tiga. B lima. B lima. Okay, ada pintu buka me. Ah. Ada pintu. Kau anda pasarkan bunyi wall lah. Tapi pintu apa yang ada bunyi kunci. Ah, keluar me. Wow, keluar me. Tempat awal tadi. What? Wow. Keluar. Wow, okay. Oh, wait. Where are we? Hey. We okay. Are in an apartment. Okay, ada lift. Okay. Saya makin berijab. Don't ever use elevator. Kalian dapat ke atas. Dapat ke pojok. What the fuck? Mana tadi? Elevator. Dapat kan? Ya, ada dua aja nih. Ya, dapat disahkan. Oh, apa tuh, apa tuh? Oh. Why? Why? Apa tuh? Why? Why are you leaving me? Why are you leaving? Aku nak mau pusing belakang bahagia. Okay. Tak ada apa-apa, Mek. Jangan. Nah, pasal tadi tempat kutahkan, screen itu lain, bah. Jep. Ini tak dapat juga. Mana tadi? Aku rasa tadi mesti masuk bilik, wah. Masuk bilik? Tadi masuk balik. Balik. Oh. Okay. Okay. Ben? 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 Woi, tinggalkah? Woi, waduh. Me, mana toko me? Okay. I'm leaving this place. Okay. Tunggu. Kau terus masuk lift kah? Terus masuk lift kah? Sudah, aku turun sudah. Okay. Okay. Mana kok? Mana kok? Mati. Aduh, belum. You dead? You no, belum. Oh. Belum. Belum. Where am I? Thank you for playing. Oh shit. Shit, what happened? Wait, what? Apa namanya? Wih, what's wrong with the lift? Wih, what's wrong with the lift? Aku okay. Wih, yeah, wih, kenapa aku? Oh. Hello? Wah! Okay, nasib. Thank you for playing. No worries. Tadi ada happen, ada something happen ke arah lift ah? Tidak. What the fuck? Aku klik di sana. Ah. Nomornya berubah. Tingkat 32, tingkat 57. Ah, thank you for gila jo. Aku ndak pun. Harus itu tuh gelap terus screen gua. Let's go. World design title ending display.